Wakil rakyat punya office sebelah tau, jalan kaki aja. Tapi hujan ni saya tengok dia tak ada lah. Tapi kita boleh berasa, sebagai rakyat boleh rasa benda-benda semua. Benda ni boleh dielakkan tau. Tapi orang, itulah, kalau saya marah nanti orang tak suka. Kalau saya cakap apa-apa tak suka, tapi kerja macam ni buat. Ahli majlis patut tengok, wakil rakyat patut tengok. Bandar Gopeng hujan ni, tengok, baru 7 minit hujan. Kalau berterusan selama 1 jam, bayangkan. Saya rasa rakyat, tengoklah, ini yang kita dapat. Bayar cukai, cukai pintu, cukai jalan, cukai kepada majlis. Kita bayar untuk wakil rakyat, kita bayar untuk ahli majlis, kita bayar untuk DO, kita bayar untuk datuk-datuk bandar, semua diberi. Ini yang kita dapat. Apa? Penyelenggaraan tak bagus. Rubbish. You see, most of the rubbish are floating, so it's been blocked. The drain system is not really good, and then the water already flowing. Now this auntie, look at the slowly it will come to the shop floor, and now you see it's here started already. Why this can be avoided? See, this one already overflow. This is all can avoid one. The water now you see slowly going to the shop. All these problems can be avoided, but yet you cannot do a simple system. How are you going to take care of the people? I don't know.